Kita saksikan persembahan aerobik dari murid-murid SK Pahu Jaya. Dipersilakan. Atas persembahan yang menarik itu tadi. Untuk makluman hadirin, persembahan aerobik sebentar tadi telah dipimpin oleh Puan Farah Azura dan Puan Ismawati. Sangat ramailah di mata saya di depan dia, sebab tu saya ucap miring dan tak membelakangkan tuan-tuan dan puan-puan. Untuk maklumat semua, beginilah suasana sukan sekolah kebangsaan Pahu Jaya, iaitu kejohanan setahunan SK Pahu Jaya kali ke-20. Terima kasih kepada pihak sekolah menjemput saya untuk merasmikan Hari Sukan SK Pahu Jaya pada pagi ini. Syabas dan tahniah saya ucapkan. Majlis mengucapkan terima kasih kepada Yang Dihormati Pandu Yunhani binti Muhammad Yusof atas kesudian menerima cenderamata sebentar tadi. Majlis juga merakamkan lelaki. Silakan tempat ketiga. Kegariza. Dr. Afif bin Bahardin, Adun Seberang Jaya. Dr. Ramon Pan, seterusnya adalah acara.
Johan Arisa Miazara dari Rumah Hijau. Abu Bakar, Muhammad Nasri, Muhammad Nuwano Rashidi, Asrul Hafiz dan Ahmad Firdaus Mustafa.